What's up, guys? Tak dengar lah kamera. Kena kuat sikit lah. Sejak ada anak ni, Mirul diam. Guys, what's up? Okay, so dah lama gila kita orang tak buat. Tak apa, yang di dalam perut pun dia dah biasa lah suruh saya bising. So, dah lama gila kita orang tak buat YouTube sendiri. So, korang pun faham, saya baru bersalin. Bukti-bukti yang ada orang kata saya tak pakai ikut pantang yang pakai seluar pergi hospital. So, apa komen awak? Baguslah, ada orang prihatin. Ya ke? So, awak tak marah ke orang kecam saya? Benda kecam ni. Ya, orang kata saya pakai seluar lah, maknanya tak ikut pantang. Maknanya awak lah, ada orang prihatin. Nak tahu yang awak pantang, jaga pantang ke tak semua. Miro sejak jadi daddy ni. Okay guys, kita nak buang masa sebenarnya. So hari tu kalau korang ingat, saya ada tanya kat korang apa-apa question yang korang tanya tentang experience saya dengan Mirul time bersalin ke, jaga baby ke, anything ke. So today we are going to tell about our experience. Yes, we are going to tell our experience. Nampak macam mengandung dua kali dah. Kita nak buang masa, kita akan start dengan question pertama. Ini daripada Farah.Rashid. Dia tanya, siapa yang bersihkan kalau baby berak, Amirul atau Ain? Sila je awak. Masa awal-awal Ain lah. Siapa dia punya kaki kecil, badan dia kecil kan. Tuh, so, macam dah lama je, baru beberapa hari je baby kita. Yelah, first week lah. So second week macam awak buat everyday lah. Awak sure awak kena jujur dalam semua, awak beritahu benda jujur. Share lah, awak buat. Okay, kalau 10 kali lah kena buat. Siapa berapa kali, siapa berapa kali? Bagi-bagilah. Cakap betul tu kat kamera, siapa buat? Sama-sama lah, kita sama isi kan. So sebenarnya memang akulah lebih banyak daripada Mirul. Malam pun aku yang lebih banyak bangun daripada Mirul. Ya, tu kan. Next. Okay lah, next question. Okay, ada tanya package confinement lady okay tak daripada Omera. Oh nice. So okay, kita punya confinement lady kita daripada Lavender. Sangat bagus ni sejujurnya lah. So makanan dia memang tip-top. Cara dia jaga aku memang tip-top. Cara dia jaga anak kita orang pun very tip-top. So kalau korang nak cari confinement lady, korang boleh pergi Lavender. Sebab best gila, dia jaga memang best. Okay, next. Ada orang tanya Zira underscore Zer. Dia tanya, Amirul ada sekali tak dalam labor room? Apa yang dia rasa? Jawab-jawab, experience awak. Ada sekali. Macam ni, experience awak, apa perasaan awak? Experience dia best lah. Pasal menunggu je kan, tunggu nak baby nak keluar. Amirul, so apa progress kita? Dah berapa siap? Sebenarnya. Yes. Baby nak keluar lah guys. Tapi nampak sikit lah masa Ain apa? Push tu kan. Tapi Ain pun macam ada perasaan, boleh buat TikTok. Boleh rakam-rakam, buat video. Lama juga kita tunggu 24 jam kan. Kalau korang nak tahu, kita orang tunggu 24 jam okay? Bukan macam, bukan 24 jam tu macam bukan satu hari tau. Dia macam 24 jam tu kalau korang kira daripada pukul 12.30. Kita masuk 18 pagi tau, 12.30 pagi. 18, baby bersalin 1.30 pagi 19. Kau rasa berapa lama tu? Lama gila ke tak? Lama kan? Next question daripada Wan Safiyah ke? Wan.Safiya. Dia tanya macam mana rasa waktu bersalin. Okay, ni Aim beritahu jujur lah. Sebab ramai orang bertanya soalan ini macam, Aim macam relax je, macam tak sakit pun bersalin. Okay, sejujurnya, kalau korang nak tahu, yes, aku beranak normal. Tetapi dengan pertolongan epidural. Sebab tu kalau korang tengok aku macam very relax, very calm. And Aim rasa Aim patut suggest semua orang pun, kalau korang rasa macam takut sangat nak bersalin, korang rasa korang tak tahan dengan pressure tu, korang boleh ambil epidural guys. Sebab orang semua risau macam satu hari nanti efek dia ada tulang belakang lah apalah. Tapi tak ada pun, okay je. Sebab aku tanya semua orang pun, dah orang tanya macam tak ada apa-apa efek pun. Sebab tu lah korang tengok Aim sangat tenang. And I enjoy sangat-sangat-sangat proses bila bersalin tu. Betul tak Yang? Betul. Kita relax gila kan? Ingat tak saya siap kentut banyak kali tu? Berak sekali. Berak tak dia. Berak sekali. Mencerita ke tu? Kalau korang sejenis tak tahan sakit, I rasa tak kisah. Ataupun tak salah pun korang ambil epidural. Sebab journey korang tu akan jadi lebih lancar dan lagi best. Kan Yang? Kita ingat everything. Dia tak jadi macam kelam kabut. Tak ada. Kita orang lalu proses tu secara tenang je. Sebab tu lah banyak video TikTok juga kat korang. Aku siap pakai eye mask untuk korang. Aku siap make up lagi.
Mi best, Amma 94. Mirul bagi hadiah apa setelah susah payah Aing beranak? Tada. Itu saya yang beranak dia. Ha? Awak bagi hadiah apa? Hadiah Ayla ni lama peram, 9 bulan peram. Tak, saya nak hadiah. Bagus lah Amma ni. Aku nak bawa dia. Belanja makan Amma, DM Aing eh. DM Kak Aing eh. Kak Aing nak Amma 94. So Amma 94. Kak Aing berterima kasih sangat dengan awak. Nanti DM Kak Aing okay, kutip goodie bag awak nanti Kak Aing hantar. Thank you, Yang. Apa hadiah awak nak bagi saya? Susah payah tau saya bersalin dia, kena jahit semua. Kan? Haa, awak tak bagi hadiah pun kat saya. Esok, saya bagi awak jaga baby kita satu hari. Hadiah. Haa. Wow, bestnya! Tak hadiahnya best. Pahala tau. Okeylah, Yang. Yang janganlah. Masuk benda tu semua. Ihh! Norash.underscore. Masa pregnant, manja tak dengan Amirul? Kita very demanja guys. Very demanja. Cuma Mirul je tak nak layan. Kenapa saya tak nak layan saya? Awak ni jahat tau. Orang sendiri boleh tahu apa perasaan saya. Apa maksud? Apa maksud awak orang sendiri awak tahu? Awak manja dengan saya bila awak nak susukan dengan awak buat yang atas. Eh tak lah. Bila saya urut, kawak urut kaki saya malam je. Minta urut tiap-tiap malam selama 200 berapa puluh hari. Satu dua kali je miss. Apa dia ai yang ai dapat tiap-tiap malam urut? Apa? Baby itu. So sama lah. Okay Yang, ada orang tanya. Ain, ada tips untuk cepat pregnant? Siti Nur Hidayah 1997. Gatal tak? 1997 umur berapa? 24. Okey lah tu, okey lah. Kahwin dulu. Dapat okay. Restu mak bapak. Ada nikah. Enjoy dulu kan. Enjoy apa maksud orang enjoy? Tak ada anak enjoy. Honeymoon apa semualah. Tips cepat pregnant. Jangan planning-planning lah. Kan? Dia tak planning. Lagi korang planning, lagi susah nak jadi. Tapi ada setengah orang planning jadi kat dia lah. Tapi semua ni rezeki lah. Rezeki Allah. Kan? Jadi kita orang tak adalah macam plan nak pregnant ke apa. Kita pun mungkin terkenan kot berjaga anak buah, Ain. Anak kakak Ain. Anak kakak. Aku pun jaga anak kakak aku tiba-tiba terpregnant pula. So benda ni rezeki. So kalau korang tak sampai di rezeki korang, it's okay. Tuhan is a very good planner. So nanti one day nanti masa korang akan tiba. Betul? Betul. Oh, kita sejak jadi daddy dengan mami ni kita baik tau Yang. Takutlah nak cakap lebih-lebih. Soalan seterusnya daripada Tash underscore Shah 45. Dia tanya, husband Ain teman sampai baby keluar ke? Macam mana dia support Ain time tu? Dia, cara dia support Ain dengan tidur. Selalu dia tidur. Dalam 24-26 jam tu dia banyak tidur. Tapi bila nak push tu, oh time tu dia very berguna. Dia kumpul energy untuk dia nak support aku time aku push je. Push Yang! Sikit lagi Yang! Sikit lagi! Yang jangan nampak kepala dia Yang! Cepat-cepat push! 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 Dia cakap macam tu je, dia tak tahu aku punya push yang mula mampus aku push. Macam mana muka Ain push? Ingat tak? Entah. Time push, time push. Okay, 1, 2, 3. Macam mana saya push yang nak keluar baby tu? Kan kena tahan nafas. Tekan macam mana? Oh, dah sedar pula awak marah Ain masa tu. Okay. Saya marah awak? Yelah, Ain cuma tunduk je. Awak kata, bukan awak bersalin, kenapa berdiri? Kenapa nak duduk berdiri? Kalau korang tahu sebenarnya, okay, time bersalin ni situation dia. Bila bersalin, doktor kita orang iaitu Dr. Syamina dekat Sonia Medical Center, dia suruh Mirul yang potong tali pusat. Mirul potong, owner lah untuk bapak dia potong. Mirul pergi dekat nak pensan siut. Lala potong ke tak? Tak. Saya awak tak potong tadi pusat dia. Iyalah, tak payahlah potong pun. Saya dah buat dia dah. Iyalah. Tapi doktor tu potong dia tengok darah dia nak pensan siut. Kau rasa kalau Miro pensan tak ke dua scene kat situ. Lepas tu dia tengok darah banyak kan dia duduk. Aku tengah nak push dia boleh duduk pula. Lepas tu aku cakap kat dia, cari dia saya cakap awak. Awak ni saya nak push awak yang duduk dah kenapa? Aku suruh berdiri-diri. Begitu kita nak push penat dia boleh duduk macam pensan ni. Dua nak jadi dua scene kat sana. Next question. Okay, Puteri 6430 tanya, kenapa nampak macam semangat je? Biasanya saya tengok orang lain tak ada boleh gerak-gerak tapi terbaik kau kuat. Itulah sebenarnya jadi kuat satu benda mindset tu. Mindset tu kita kena fikir nak tengok anak je. So bila kita fikir macam tu and then I tak sabar sebab satu benda I tak tahu gender dia tau. Kita tak tahu kan? Laki ke perempuan. Bila nak scan muka dia, dia tutup muka dia. Kita tak nampak dia. So I memang tak sabar nak tengok dia. So mindset Ain banyak macam tu lah. Lepas tu macam Ain cakap tadi, sebab Ain buat epidural, sebab tu Ain boleh tenang je, Ain boleh happy, happy. What time is it now? Now is 11:52. Yeah. 54. Amirul nak 18:05. Tapi malangnya baby make dia punya own decision.
Dia nak apa yang dia nak? Dia nak 19. Kuat ikut mami dia ni. Yes. Mami dia kuat. Good. Kau mendawatkan good, dia good, dia. Dua-dua girl or boy. Ya. Nanti kita tengok girl or boy. Okay, let's do this. Let's do this, baby. We can do this, right? No later. See you in 5-10 minutes. Oh, macam teru je teran. Teran terketuk-ketuk sikit normal, eh? Tadi dah ketuk banyak lah. Itulah nak ketuk. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Oh, Dayah Dok Rosli tanya, Mirul nangis tak first nampak baby? Nangis tak dia lah. Bisa sebab sikit lah. Pasal apa? First time tengok dia kan. Lepas tu excited juga tengok dia. Dia macam, ya, dia baru lahir kan. Lepas tu dia menangis. Tapi tak takut juga lah. First time nak pegang dia kan. Siapa dia macam fragile betul kan. Lepas tu doktor ada pakai vacuum jugalah. Pasal apa nak tarik dia keluar kan. Lepas tu sedih sikit tengok bentuk kepala dia kan. Ada kesan vacuum sikit. Tapi sekarang dah hilang lah, alhamdulillah. Macam yang cakap korang berbelah-belah jam. Berapa? 26 jam kan? 26 jam Ain dalam tu. Korang nampak macam Ain very energetic kan. Tapi sebenarnya secara jujur memang penat sebenarnya. So especially bila Ain teran. Berapa kali saya teran ya? Banyak kan? Setengah jam. Satu jam ke lah. Tak tahu lah. So Ain punya energy semua dah gone. So Ain ambil decision yang cakap doktor, tolonglah doktor, kita vacuum sikit lah, bagi position. Sebab kepala baby Ain punya position dia macam ni sikit tau. So dia tak boleh. So doktor vacuum, bagi straight supaya dia boleh keluar dengan senang kan. Next question. Wada_daduk tanya, sebelum pergi hospital Ain dah start sakit perut ke atau ada turun tanda-tanda lain? Nah, saya cerita berapa lama kita nak tunggu dia jadi sendiri. Apa saya buat exercise tu cerita. Hospital Ain buat exercise untuk bersalin tu lah. Apa buat macam mana tu? Squat lah. Kau nak keluarkan dia lah. So ada 39 minggu kan. Tapi tak ada tanda-tanda juga. Masih 1 cm juga. Tanda-tanda yang Ain sakit-sakit buruk tu rupanya tahi nak keluar. Lain tak ada. Makan kuat. So last time kita orang decide untuk induce dia. Sebab macam air ketuban pun macam dah kurang sikit lah. So kita orang takut. So kita orang induce. Berapa kali induce? Tiga kali induce guys. Tiga kali. First tak jadi, second tak jadi, third baru jadi. Cik Lehas tanya, Cik Lehas, Kak Ain bagi baby susu badan atau botol? First 2 days lah. Susu badan tak ada lagi. So bagi susu formula je. But the third day dah balik rumah, dah mula ada sikit-sikit lah. So campur lah. So sampai sekarang sebenarnya kita campur. So kadang-kadang susu formula. Sebab susu formula macam lebih kenyang sikit lah. Sebab baru-baru macam susu tak banyak sangat kan. Breastfeeding pun susah sikit. Tapi alhamdulillah sekarang banyak lagi breastfeeding daripada susu formula, betul? Betul. Okay, Nawa_Raihana tanya, apa perasaan Kak Ain selepas menimba cair mata buat kali pertama? Okay, ini Ain punya feeling eh. Bila mula-mula doktor letak baby atas dada Ain, Ain rasa macam, ni anak aku ke? Ain tak percaya tau, jadi mak tau. Ain cakap, ni anak aku ke ni? Padahal kita tak tahu gender, tak ada pun fikir macam nak tengok gender. Tak ada, Ain macam fikir, anak aku ke ni? Ain fikir macam tu. Bila midwife semua dah lap semua baru, Miru cakap, perempuan ke lelaki? Sekali dia buka aja girl. Waktu time tu, perasaan Ain macam, Ain happy sangat. And then Ain rasa macam berbaloi sangat. Mengandung 9 bulan. And then Ain dapat tengok muka ataupun junior Ain dengan Amirul keluar. Aku tak tahulah perangai macam mana. Saya rasa perangai baby kita macam ni, future. Saya rasa dia ikut perangai saya lah, TikTok. Hai. Baru hari je dah pandai TikTok lah. Awak tak sedar ke time dia tidur? Susu. Susu mak. Macam tu je. Ada, itu awak je. Dia nak tunjuk muka baby. Okay. Check in dulu. Okay, tapi saya tanya bila tunjuk muka baby, Mirul jawab? Bank in dulu. Bank in kat kita. Nak tunjuk? Ya. Dalam ni pun kita tanya, ada orang tanya. Mai Anajmi tanya, Fatihah underscore Amir tanya, nama baby. Okay, kita boleh beritahu lah. Dorang nak tengok baby. Nak bagi tahu nama dan nak tunjuk muka baby tak? Tahu. Okay, kalau saya menang rock, paper, scissors, kita tunjuk. Kalau saya kalah, tak payah tunjuk. Okay, go. Rock, paper, scissors, shoot. Kalah. Okay, so kita decide tu tunjuk. Okay, so nama anak kita orang adalah Soraya binti Muhammad Amirul Hafiz. Sebab nama bapak dia panjang tau guys. Tiga suku kata tau. Tiga suku kata je. Tiga patah perkataan. So, tiga suku kata Muhammad. Tiga suku kata. Soraya bermaksud cantik.
So kita bagi nama tu dekat dia. And then kenapa kita bagi nama tu dekat dia? Satu benda sebab dia perempuan lah kan. Sebab tu Soraya. Lagi satu kita rasa dia cantik macam mami dia. Eish, mami dia cantik tapi rengsut. Dia rengsut? Awak tak. Awak je. Ain tahu sebenarnya dah ramai sangat nak tengok gambar dia. Even kawan Ain pun sendiri Ain tak tunjuk. Sebab Ain rasa masih awal untuk tunjuk. Tapi for you guys, now pun dah berapa hari dah? Dah berbelas hari dah. So Ain rasa Ain share ni bukan nak menunjuk ke apa. Cuma just nak share dengan korang happiness kita orang. Our little junior munchkin. Our little Soraya. Penyanyi so, lagu baru. Penyanyi baru lagu Ain. Kemana you pergi? Berada you. Okay itu guys. Soraya nyanyi. Itu Soraya. Tadang, this is our Soraya. Okay, thank you guys for all the question. Kita appreciate sangat. And yeah, thank you guys for watching. Okay, Amirul, ucapan untuk anak awak Soraya. Selalu ucapan untuk kenapa awak buat macam tu eh? Senyap. Oh, senyap. Ucapan untuk anak awak Soraya. Ucapan untuk dia. Dah besar, minta mami payment. Okay, payment YouTube. Jangan mami gunakan kita punya talent. Okay, mami punya ucapan. Dah besar, payment minta daddy. Sebab mami dah include semua payment Soraya dekat daddy. Tapi daddy tak dapat, minta balik kat mami. Tapi mami tak adalah. Soraya, semoga menjadi anak yang baik. Semoga dapat menceriakan hari-hari mami and daddy, okay? Mami tak kisah nak buat TikTok together ke, mami on aja. Kalau nak TikTok ke, nak menari ke, ada dance move ke, oi daddy mau lihat lah. Ada dance move ke apa ke, okay? Mami okay aja. Okay guys, itu je for today. Sorry kita tak buat YouTube lama dah, okay guys? Ini hasil dia, okay? Don't forget to subscribe and like, press the like button. Soraya nyanyi. Kemana you pergi? Kemana you hilang? Dah nak nyanyi, saya nyanyi lagu yang anak yang indah lah. Okay, bye guys. 3, 2, 1, done. Kemana you pergi? Kemana you hilang? Bye. Aku cek phone aku tadi, you tak reply since siang. Mula tak sedar hati, aku rasa tak tenang. Why you do this to me? Overthink, mula datang serang.